I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all- Salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Info Viral Kini. Channel ini menyediakan kupasan isu-isu hangat artis dalam dan luar negara, drama-drama terbaru dan kupasan isu politik. Sebelum itu, tolong admin untuk like, share dan jangan lupa tekan butang notifikasi supaya anda tidak ketinggalan mengikuti isu-isu hangat terkini dari channel ini. Sumber berita dipetik daripada Beautiful Nara. Berita terkini, tayang kekasih pemain bola sepak bekas istri Syuk Sahar dah ada pengganti. Sebelum ini, pelawak Syuk Sahar telah melafazkan cerai terhadap istrinya, Rosa Serah, pada 22 Mac 2023 lalu di Mahkamah Rendah Syariah Kuala Lumpur. Terkini, Rosa atau nama penuhnya Rosalina Natasha Asafera telah memuat naik hantaran di Instagram story miliknya memberi bayangan sudah mempunyai kekasih baru. Menerusi hantaran tersebut, seorang lelaki dilihat memakai baju jersey lengkap sedang bermain bola di atas padang. Susulan itu, perkongsian video tersebut telah mengundang pelbagai reaksi daripada orang ramai. Meninjau di ruangan komen, rata-rata netizen telah mempersoalkan siapakah identiti lelaki yang dipercayai pemain bola sepak itu. Bukan itu sahaja, ada juga segelintir pihak yang turut menumpang bahagia dan mendoakan agar hubungan Sarah dengan lelaki berkenaan kekal sehingga ke jenjang pelamin. Namun sehingga kini Sarah masih belum mendedahkan identiti pemain bola sepak terbabit. Sekian info hari ini, terima kasih.